Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam program Rakan Muda Live My Simbang Siri ke-9 yang dibawakan khas kepada anda menerusi Facebook Kementerian Belia dan Sukan Malaysia. Baiklah saya Nur Hashikin binti Muhammad Ali Otman selaku moderator anda pada siri kali ini. Sebelum ini uh, kita telah melaksanakan sebanyak 8 siri untuk kita bincangkan isu dan topik-topik yang menarik kepada golongan belia ataupun golongan muda di luar sana. Begitu juga akan terjadi pada hari ini di mana kita akan bincangkan satu topik yang sangat penting dan perlu dititikberatkan oleh setiap individu dalam pelbagai jenis eh uh, pelbagai lapisan masyarakat di luar sana. Okey. Um Sebelum itu, uh, saya ingin memberikan peringatan mesra kepada anda semua supaya sila jaga jarak anda dan kerap mencuci tangan, gunakan hand sanitizer dan pakai pelitup muka sekiranya anda berada di tempat awam ataupun orang ramai. Okey, um, dan kepada yang sedang menonton live ini, teruskan bersama kami, bantu kami untuk share dengan lebih banyak dan supaya Uh, apa yang kita bincangkan pada hari ini akan sampai kepada ramai orang di luar sana terutamanya golongan muda ataupun golongan belia like page KBS Malaysia untuk terus bersama kami okey topik kita pada hari ini adalah satu topik yang sangat-sangat penting dan perlu diambil tahu oleh semua pihak dan perlu uh, perlu ada kesedaran dalam diri setiap individu dan topik kita adalah berkaitan dengan mental health mental health Fix It or Fix It. Dan pada hari ini bersama-sama saya iaitu Puan Anita Abu Bakar iaitu selaku President dan juga Founder Mental Illness Awareness and Support Association iaitu MIASA. Apa khabar Puan Anita? Baik Alhamdulillah. Syikin macam mana? Alhamdulillah, sihat di sini. Okey. Alright. Um, dan uh, saya juga ditemani dengan Celebrity Malaysia Selebriti tanah air kita yang terkenal Dan namanya semakin giat Dan kian meningkat di uh, Malaysia, kita, Malaysia kan uh, Dan beliau juga telah pun Memenangi Anugerah juara lagu yang ke-34 Dan setahu saya Beliau juga telah memenangi uh, Pertandingan Immortal Song Minggu kedua iaitu minggu bersama Ella kan mm. Saya suka you punya arrangement dalam Lagu tu Daniel sangat menarik Dan di uh, <laughs> Saya perkenalkan Naim Daniel. Apa khabar semua? Selamat Apa khabar, siang. Naim. <laughs> Tanya Naim atas kejayaan demi kejayaan you dalam bidang nyanyian Okay? Alright. Okay. <laughs> Sebelum kita pergi dengan lebih jauh dengan topik yang kita nak bincangkan pada hari ini, um, saya minta izin kepada dua, kedua-dua panel kita untuk memperkenalkan diri masing-masing secara ringkas. Okey, baik. Uh, boleh kita mulakan dengan Puan Anita terlebih dahulu? Terima kasih, Syikin. Assalamualaikum semua. Uh, saya Puan Anita, Presiden dan Pengasas uh, Persatuan Kesedaran dan Sokongan Penyakit Mental. Jadi kami adalah sebuah uh, NGO kesihatan mental di komuniti. Okey, terima kasih Puan Anita. Okey, baik kita perkenalkan uh, kita minta uh, Naim Daniel untuk berkongsi sedikit perkembangan terkini. Nak perkenalkan macam ramai dah kenal dengan Naim dengan 1.4 <laughs> juta uh, followers dekat Instagram. Selamat uh, apa pagi kata? Uh, Alright. <laughs> <laughs> perkenalkan uh, beritahu kami, kongsikan kepada kami oh, perkembangan so, terkini. Oh, online macam uh, dia ke like sikit, yeah. -like, Okey, tak apa. Hmm. So, hi saya Niam Daniel dan saya seorang penyanyi dan juga pelakon Dan merupakan, uh, kita kata sebagai Golongan muda yang terlibat dalam industri seni ini Daripada umur yeah. 8 tahun hingga sekarang Hebat hmm. ya, Syabas Okay, alright uh, kita boleh teruskan dengan segmen kita seterusnya Iaitu um, perbincangan kita pada topik pada hari ini Okey seperti yang sedia maklum Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO telah pun mengisytiharkan 10 Oktober setiap tahun sebagai Hari Kesihatan Mental Sedunia dan bulan ini adalah bulan Oktober dan masih kita jadikan sebagai bulan kesihatan mental, kesihatan mental sedunia betul wanita? Alright. okay. oleh itu um saya nak tanyakan kepada puan Anita, um, boleh tak puan kongsikan apa itu Miasa Mental Illness Awareness and Support Association? Saya rasa ramai yang di luar sana terutamanya golongan belia ataupun golongan muda yang tertanya-tanya, apa itu Miasa? Uh, apa yang Miasa buat? So, uh, boleh tak puan kongsikan apa uh, itu Miasa dan juga bagaimana boleh tertubuhnya Miasa ini? Miasa. Okay. insya InsyaAllah. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum semua. Uh, sebenarnya Miasa ini adalah sebuah pertubuhan uh, kesihatan mental di mana ia ditubuhkan dan digerakkan oleh mereka yang bertarung dengan penyakit mental. Jadi uh -huh. saya mm -mm, jadi saya sendiri adalah uh, seorang pejuanglah. Uh, jadi pertubuhan Miasa ni sebenarnya diinspirasikan um, disebabkan oleh pengalaman saya sendiri pada waktu itu. Um, tujuh tahun lepas saya didiagnose dengan penyakit mental di mana pada waktu tu um, saya berasa sangat keseorangan kerana tidak mengenali sebenarnya sesiapa pun yang ada penyakit mental tidak pernah mendengar pun tentang penyakit mental kecuali um, seperti yang kita tahulah there's a very uh, famous movie panggil uh, it's called the beautiful mind uh, di mana Russell Crowe um, menjadi sebuah karakter uh, seseorang yang mempunyai penyakit skizofrenia. Tetapi pada waktu itu pun saya tidak memahami um, skizofrenia itu apa dan apabila saya berada dalam keadaan begitu keseorangan tidak tahu di mana untuk mencari bantuan dan sebagainya apabila saya melalui proses penyembuhan um, suami saya yang mengajak saya untuk menubuhkan NGO ini um, dengan harapan supaya mereka yang bertarung dengan penyakit mental di luar sana ada sebuah platform uh, untuk mereka datang uh, mencari kekuatan semangat dan juga kita menyediakan pelbagai perkhidmatan terutamanya non-medical um, non alternatives sebenarnya uh, uh, sebab kalau kita nak medical alternative dah ada hospital dah ada klinik dan sebagainya kan uh -huh. uh, Jadi kita lebih menyediakan alternatif Contohnya uh, spiritual therapy uh, uh, Kumpulan sokongan Peer support Kita ada art therapy Program sokongan pekerjaan uh, Terutama ni dalam pandemik COVID-19 Ramai yang yeah. kehilangan pekerjaan Terutamanya mereka yang ada penyakit mental Orang normal pun uh, Kesihatan mental mereka terjejas pada waktu ini Jadi kami di sini untuk memberi bantuan uh, Pekerjaan dan juga sokongan uh, Dalam proses penyembuhan itu sendiri InsyaAllah Okey, input yang menarik ya a uh, puan Anita. Okey, kita seterusnya kepada uh, saya nak tanya lagi pada puan Anita sebenarnya. Mi minta maaf ya Daniel. Uh, alright. Ah uh, puan boleh. Anita boleh tak puan Anita kongsikan kepada saya apakah yang dimaksudkan dengan kesihatan mental? Boleh. Ah. Uh. Okey, um seperti yang kita tahu Ain Syikin Naeem, uh. semua orang ada kesihatan mental. Seperti mana kita ada kesihatan fizikal, tetapi masalahnya di sini adalah kita sering memberi tumpuan kepada kesihatan fizikal kita. Yes. Jadi apabila sesuatu uh -huh. berlaku kepada kesihatan mental baru kita terkejut dan kadang-kadang kadang kerana itu kita lambat mendapat bantuan dan rawatan dan sudah pun teruk contohnya. Uh -huh. Jadi uh -huh. kesihatan mental ni dia merujuk kepada uh, contohnya uh, kita sebagai individu kita tahu potensi diri kita. Uh, kita boleh berdaya tindak terhadap um, stres kehidupan sehari-hari, boleh bekerja dengan produktif, boleh menyumbang kepada masyarakat, um, cara kita menangani stres berinteraksi dengan keluarga, rakan-rakan, dengan persekitaran contohnya kita selesa dengan orang lain, kita boleh menerima cabaran kehidupan seharian. Jadi itu adalah definisi kesihatan mental itu sendiri. kalau kalau seseorang itu ada contohnya masalah kesihatan mental dia ada gangguan emosi daripada segi dia menjejaskan fungsi optima. Dia belum penyakit mental lagi. Dia baru Menjejaskan fungsi. Ah, dia ada ya. betul. Jadi bila dia mengganggu uh, fungsi optimal tu, dia mungkin ada uh, masalah kesihatan mental. Penyakit mental akan berlaku apabila faktor-faktor mencukupi dia mengganggu rutin harian kita sudah lagi tidak dapat berfungsi pada awalnya. Apabila tidak mendapat rawatan dan bantuan, uh, itu Uh, bila kita dah buat clinical uh, assessment uh, dan mendapat diagnosis tersebut maka itu adalah penyakit mental gitulah hmm. okey terima kasih puan Anita alright okey seterusnya kita uh, kembali kepada naim alright uh, puan Anita ada maklumkan kepada kami bahawa naim sendiri pernah terlibat dengan aktiviti yang dilaksanakan oleh miasa boleh tak yeah. uh, Naim, kongsikan kepada kami, apakah antara aktiviti yang dilakukan uh, bersama mumiasa? Uh. Naim ingat pada tak silap tahun sudah kan yang masa kita berada di hospital uh, tahun lepas di KL, mm -hmm. yang bersama mm -hmm. dengan tunku imadullah di mana kita melawat pesakit uh, di sana dan betul, kita betul. cuba menghiburkan mereka with some sort of uh, entertainment di sana dan sebagainya dan Experience tu sebenarnya Naim jarang-jarang dapat Especially bila kita bekerja di dalam industri seni ni Kita selalu menghiburkan mereka di luar sana Dan kadang-kadang kita tak pernah cuba untuk nak ambil kira Dengan uh, nasib mereka yang sedang berjuang uh, Untuk uh, kita katakan melawan apa yang ada di dalam diri mereka sendiri Sebab Naim percaya benda ni sebenarnya It could be happening to Our family, to our sisters, our brothers out there Dan hanya yang mereka perlukan adalah support daripada kita sebenarnya And Naim rasa sangat-sangat really honored to be featured in MIASAS program Sebab Naim rasa dalam kita sibuk dengan dunia di mana kita bekerja dan sebagainya Kita dapat reflect balik diri kita untuk kita tahu whatever we want to do in this world sebenarnya You just make sure yang orang lain pun sepatutnya get connected dengan apa yang kita nak buat sebab yes, tu Naim connected. dalam setiap uh, lagu ke drama yang berlakon ke, I just want to make sure that Naim sampaikan sesuatu yang kita boleh educate dekat orang luar sana tentang apa yang nak cuba sampaikan Supaya kita tidak uh, datang di dalam industri ataupun di dalam industri hiburan ni sebagai satu benda yang kosong-kosong Sebab mm. ni macam tu tugas lain dekat sini juga, seperti mana orang lain dekat luar sana ada dengan tugas masing-masing Di mana kita ni merupakan duta untuk masyarakat mm. lihat terlebih dahulu, boleh dikatakan mm. di dalam Industri seni ni, para pelakon, penyanyi yeah. dan sebagainya kita adalah frontliners untuk yeah. memberikan kesedaran dalam apa segala bentuk yang kita mampu berikan. Ya. Yeah. Uh. Okay. Kiranya setiap individu tu ada tanggungjawab dia tersendiri kan? Betul. Betul. Uh. Alright. Okay. Baik. ini satu input yang menarik. Um, okay, so uh, saya nak teruskan Semua soalan kepada Puan Anita Tapi sebelum tu saya ada nak uh, kongsikan Ada sedikit info yang kami terima Di mana uh, pertubuhan Kesehatan sedunia WHO ada melaporkan bahawa set, uh, Bunuh diri adalah Di antara 10 penyebab Utama di dunia dan uh, then secara puratanya setiap satu kematian berlaku pada setiap 40 saat dan ini menjad, menjadikan hampir 800 ribu orang mati setiap tahun akibat bunuh diri oh dan menurut tinjauan kesihatan uh, dan morbiditi kebangsaan mendapati tingkah laku bunuh diri ini adalah dari kalangan remaja sendiri maksudnya dari awal usia lagi mereka dah ada tindakan untuk bunuh diri since um, range umur dari 13 hingga 17 tahun dan we um, trend ini meningkat uh, daripada idea memulud diri adalah 10% pada tahun 2017 berbanding dengan tahun 2012 di mana peratus itu 7.9 ada peningkatan 2.1% begitu dan saya ingin bertanya kepada puan Anita Fakta ini yang kita dapat ni amat membimbangkan dan mencemaskan kerana remaja adalah satu generasi yang akan menjadi kesimbang, kesinambungan akan datang terutamanya dalam uh, kepimpinan mereka. Tetapi bila kita dapat fakta ni, bila kita tahu daripada awal usia mereka dah ditindakkan untuk membunuh diri, um, adakah sebenarnya tahap kesihatan mental masyarakat di Malaysia ini um, adakah ianya pada tahap yang membimbangkan? bagi pada uh, apa pendapat Puan Anita terhadap itu? Uh, terima kasih um, Syikin. So, soalan yang baik sebenarnya uh, betul sebenarnya paras um, kesihatan, tahap kesihatan mental ni masyarakat Malaysia uh, memang di paras yang sangat membimbangkan tapi bukan sahaja di Malaysia sebenarnya serata dunia. Yes. Kalau kita tengok daripada um, injauan kesihatan dan morbiditi kebangsaan 2015 sebenarnya 29.2% masyarakat Malaysia yang berumur 16 tahun ke atas ada masalah kesihatan mental dan ini sebenarnya it equals to about 4.2 million of our population dan ini adalah satu angka yang salah satu angka yang sangat sangat besar sebenarnya dan kenapa hal ini berlaku uh, bagi saya adalah uh, kurangnya kesedaran masyarakat tentang isu-isu kesihatan mental itu sendiri macam saya katakan tadilah banyak penumpuan kepada mino um, you know, kesihatan fizikal dan bukan uh, kesihatan mental dan kemudiannya uh, remaja sendiri berada dalam kita kata uh, peringkat membentuk identiti diri dan kemudiannya terperangkap dalam peralihan ini daripada kanak-kanak dan -kanak menjadi dewasa jadi mereka uh, kemungkinan tinggi tu untuk berkelakuan ekstrim ataupun pendiam. Jadi contohnya kita ambil kes bulilah macam Syikin katakan di awal uh, tadi kan. Uh, kalau kita tengok banyak um, sebenarnya kes-kes buli pada bukan saja sekarang daripada dulu sebenarnya uh, tetapi apa yang kita lihat biasanya orang yang dibuli itu kita klasifikasikan sebagai mangsa tetapi apa yang kita tidak nampak pembuli itu sendiri pun memerlukan bantuan. Mereka pun ada uh, orang kata tekanan daripada sekeliling ada yang uh, sesuai itu yang menyebabkan mereka hendak mencederakan orang lain It's not something that is natural kita panggil kan um, ya, jadi ya. apa yang saya um, sering sering bercakap ya um, Syekh Naim adalah ujian saringan kesihatan mental ini kalau kita tengok di Malaysia kita menyaring mereka daripada umur 16 tahun ke atas tapi bagi pendapat saya kita perlu saringkan mereka lebih awal kerana kita lihat contohnya di MIASA sendiri pengalaman kami ramai anak-anak muda ya daripada umur 10 hingga 19 tahun ini sudah ada isu-isu kesihatan mental. Saring lebih awal kita dapat memberikan intervensi lebih awal kepada mereka sebelum dia menjadi penyakit mental. Uh, oh. jadi bila emosi ataupun um, psychological uh, apa ni uh, dah ter, ter, terjejas eh uh, apabila kita memberi intervensi yang awal jadi dia mungkin tidak perlu dan tidak uh, tidak akan mendapat penyakit mental. So kita kita kata prevention is better than cure. Kan? Um jadi uh, bagi Hmm jadi bagi saya ibu sebagai ibu bapa kita harus cerna sebenarnya dengan perkembangan semasa anak-anak kan. Am um, ada setengah remaja ni kita tengok I amin mean, saya sendiri pernah menjadi remaja dulu jadi nak menyesuaikan diri dalam uh, perubahan dalam membentuk peribadi kalau kita tengok dalam pandemik Covid-19 ni uh, remaja sekarang belajar di rumah you know online learning uh, kemudian tidak lagi uh, bersosial tak tidak lagi socialize ya, dengan rakan-rakan di luar dan mungkin benda itu semua menjadi um, satu cabaran buat mereka dan mungkin boleh memberi impak kepada kesihatan mental mereka juga sebab kita tengok ibu bapa dengan remaja ni selalunya ada kita panggil communication gap kan. Uh, jadi rakan-rakan ni merupakan support system. Jadi bayangkan apabila sudah tidak dapat lagi bertemu rakan-rakan uh, secara fizikal dan sebagainya. Um, jadi itu juga merupakan uh, menjadi satu penyumbang lah kita panggil. Um, jadi memang kita kata social distancing isn't physical distancing uh, isn't uh, orang kata emotional distancing. But it possibly can as well. Um, especially kalau mereka yang duduk di uh, kawasan pedalaman tiba-tiba, you know, uh, tidak dapat lagi ke universiti ataupun ke sekolah dan sebagainya. Jadi uh, di situ kita kena fahami jugalah keadaan remaja dan bagi saya ibu bapa perlu menjadi zon selamat, safe space supaya remaja, anak-anak uh, berasa selamat untuk menceritakan apa jua yang mereka lalui. Walau betapa buruk dan teruk sekalipun, kita sebagai ibu, ibu bapa perlu menjadi um, guide uh, kepada anak-anak kita insyaAllah. Uh, tapi kan Puan Anita Macam apa yang Saya nampak sekarang ni Kanak-kanak uh, Remaja Susah Sukar untuk berkongsi Masalah bersama ibu bapa Mereka lebih kerap um, Berdiam diri Biarlah simpan pendam sendiri uh, Tak nak pula beritahu kepada parents ke Cikgu ke Dan mereka hmm. lebih Kalau ada kawan yang lebih rapat Mereka lagi Suka berkongsi selesa. Dengan kawan uh, Selesa dengan kawan Instead of Their parents So uh, Macam mana tu Nak approach uh, Sebagai uh, ibu bapa Nak approach anak, -anak anak untuk berkongsi kalau boleh hari-hari ceritalah you punya story kat mami kan how to approach uh, our kids sebenarnya saya rasa kita kena bersifat lebih terbuka kalau kita uh, seorang ibu bapa ialah saya pun faham saya pun seorang ibu kadang-kadang um, kadang-kadang kita terlalu mungkin um, mudah menghukum ataupun uh, uh, terlalu strict ya ataupun terlalu rigid um, mudah marah contohnya dan sebagainya. Itu menyebabkan kanak-kanak um, susah untuk uh, menjadi lebih terbuka. Tapi ada juga situasi di mana uh, ramai yang kami uh, mendapat cerita, mendengar kisah-kisah apabila remaja memberitahu kami, mereka tidak mahu menyusahkan ibu bapa. Itu pun uh -huh. ramai sebenarnya Syekin. Uh -huh. uh, mereka tidak mahu ibu bapa pun ada rasa bersalah kalau tiba-tiba mereka dibuli di sekolah uh -huh. ataupun sesuatu sesuatu trauma berlaku kepada mereka contohnya sexual abuse yeah. uh, emotional abuse dan sebagainya kan uh, jadi kadang-kadang itu membuatkan kami sangat sedih kerana ini bukan tempatnya para remaja di luar sana you know that is not your thing to keep it in kita kena sebagai kita ada ibu bapa kita ada keluarga you know parents want the best for you dan Syikin tahu Naim baru-baru ni biasa um, kita ada membuat poll eh uh, mm -hmm. ataupun um, panggil aku dan bersifat kajian ya. Kajian, kita aha. ada membuat kajian untuk adolescent daripada umur 10 hingga 19 tahun. Kami baru je buat beberapa hari yang lepas sebab okay. kita nak menge nak mengenal pasti ya cabaran yang dihadapi oleh dua golongan uh, adolescent dan juga university students. Dan daripada bayangkan daripada umur 10 hingga 19 tahun uh, baru beberapa hari kami dah dapat hampir 100 lebih uh, respon di mana anak-anak uh, kita ni memberitahu bahawa apa yang mereka mahu ibu bapa tahu adalah mereka stres mereka ada anxiety dan uh, mereka juga nak ibu bapa tahu bahawa your words also hurt me you know i'm also stressed not only you uh, jadi kami dapat feedback feedback sebegini sebenarnya daripada anak-anak this is what they want their parents to know tetapi mereka tidak boleh articulate kepada parents begitu oh. um syekin naim hmm, hmm. jadi ini apa yang kita dapati tapi mungkin naim boleh uh, berikan pencerahan lebih sebab naim lebih dekat eh, umur dengan mereka tapi um, this is the struggle pada zaman ini sebenarnya syekin mungkin kita dalam era yang very connected dengan internet teknologi dan sebagainya tetapi sebenarnya kita juga ber, berada di dalam era the loneliest era in human history sebenarnya dan kerana itu banyak uh, berlakunya uh, keadaan suicide uh, mereka yang yang putus asa dan mengakhiri kehidupan uh, kerana tidak dibantu kerana apa yang kita kena fahami dan tahu bahawa suicidal thoughts suicidal ideation adalah gejala penyakit itu sendiri Gejala ke penyakit kemurungan ataupun depression. Jadi kalau kita rawat penyakit itu, mm. maka suicidal thoughts and ideation itu akan hilang. Insyaallah. Okay. Bagus, sangat menarik. Okey, macam Naim sendiri. okey, macam mana yeah. Naim um, berkongsi masalah dengan keluarga, atau ke, ataupun dengan ibu bapa. Um, boleh Naim kongsikan kepada kami di sini. Uh, macam mana cara Naim? Uh, adakah Naim uh, pendam je, ataupun uh, Naim berkongsi dengan ibu bapa untuk hilangkan sedikit <laughs> stres atau bebanan pada Naim? Uh, boleh kongsikan. Naim rasa from time to time. Seorang anak itu akan Develop uh, Kita katakan karakternya Dari semasa ke semasa Macam uh -huh. nak indah kecil dulu pun uh -huh. Dekat rumah I find it hard for me Untuk express myself Whatever am okay. my I feeling How's my mental health And everything Dekat my parents uh -uh. But Untuk apa yang Ain tahu sekarang Untuk apa yang Ain lihat Untuk anak-anak sekarang Seperti mana yang Puan Anita uh, Ceritakan tadi Memang tepat uh -huh. Di mana kita lihat Anak muda sekarang lebih banyak menjadi a keeper rather than they love to speak out sebab yeah. sometimes mereka merasakan macam diri mereka itu tidak dapat difahami walaupun sebagaimana dia orang cuba nak express and paling tinggi pun yang the saddest part adalah bila kadang-kadang yang paling boleh tinggi di assume sebagai oh ini iman tak kuat dan sebagainya uh, kan okey yeah. kau kena kau kena lebih solat dan sebagainya uh -huh. so benda uh -huh. macam tu somehow we know that there's a very thin line between your faith and also Your mental Sebab benda ni kita kalau Kalau kita ambil dari sudut uh, Untuk kita pisahkannya pun Ianya sepatut menjadi satu benda yang It's also something yang harus dititik beratkan It's not just about Our iman dan sebagainya It's also about macam mana kita uh, Perlakuan seharian kita And with everyone Sebab ni sebagai anak pun Nain dulu pun memang ada juga Macam kita katakan Fasa-fasa untuk mencari diri Dan mengenal identiti kita tu Kadang-kadang kita pernah loss dan sebagainya As for yes. me, sebab Naim memang rapat dengan family uh -huh. Rapat in terms of like macam That's ke mana-mana Daripada kecil sampai besar pun Sampai sekarang pun makan bersuap lagi dengan mama semua oh. <laughs> So tapi memang kita katakan untuk Sebagai seorang anak itu untuk nak meluah ke Naim rasa sangat-sangat susah dulu But for uh -huh. now bila semakin dah menganjak ke Macam umur ke-3 sebagainya ni kita mula uh -huh. faham Actually untuk meluahkan tu adalah lebih baik daripada menyimpan It's just that Somehow Naim gunakan pendekatan Okay If kita tak dapat nak borak Dengan my mum or my dad Naim ada my siblings Yes Apa-apa pun Naim nak ingatkan Memang selalunya Kita tak akan dapat That key person At first try Kita tak akan pernah jumpa Betul-betul The right person Kita boleh That Terus click Up until now Naim rasa macam ada Macam was-was Eh nak cerita dengan mama Tak benda ni ataupun tak kan Naim akan refer to my sister dulu Sebab Naim rapat dengan my sister So bila I cerita dekat my sister and dia dapat terjemahkan dalam bahasa as a teenager dan sebagainya uh -huh. so betul. kita lebih relate and also bila my sister boleh nak sampaikan to my mom dia macam belay-layer tau uh -huh. benda tu hmm. so <laughs> i guess maybe anak-anak <laughs> dekat kawasan ni pun boleh guna uh -huh. this technique lah sebab nak uh percaya -huh. untuk simpan tu sangat-sangatlah sakit kan apa-apa pun betul. and sebenarnya fun fact uh -huh. Uh -huh. ini cerita yang saya rasa yang jarang untuk nak share dengan semua orang but 3 okay. days before AJL i had a very big argument with my mom Oh okay alright 3 days that. before HL I lari rumah <laughs> <laughs> uh, Betul I lari rumah Rebel rebel oh, ni Ni rebel uh. huh. <laughs> Kenapa Betul. tu Naim Kenapa you lari huh. rumah Naim But uh, So far Okay Sebab dia Bila sam nak sampai ke A big day tu kan Kita akan rasa macam Lagi banyak benda tak kena yes. tau yeah. Selalu uh. macam Overwhelm sebenarnya Yes Like everyone hmm. Just want the best for me I know yes. like Macam kerana bila Yelah Anak-anak kahwin pun Boleh stress satu family Semua macam tu <laughs> kan Betul So bila AJL yeah. Like 3 days before AJL I run from my house So I go ke mana tau Naim pergi ke rumah nenek <laughs> itulah Family itulah. juga Family juga Sebab hmm. Naim rasa Alhamdulillah Naim Uh, dibesarkan dengan pengalaman yang kita Naim suka berbual dengan orang lebih dewasa Untuk Naim uh -huh. dapatkan blueprint Whatever they did in their life ke apa Naim jadi keperluan tu Naim yes, So betul -betul. Uh, Daripada kecil ni belajar semua tu So tak adalah Naim macam nak lari rumah Nak pergi ke Samway or segala apa Naim bawa drive kereta ni malam-malam Pukul 2 pagi kan Pergi gombak balik rumah nenek So hmm. macam balik rumah nenek Lepas tu nenek kata takpe ha. Ni lah takpelah Kau duduk mawa dulu takpe Nanti mahu, uh, berbual dengan mak kau, kau semua kan So macam okay. uh, What I did was like Rupanya Somehow anak muda ni dia lebih rely on that escapism Naim yeah, dapat uh, dikte benda tu uh -huh. Which we can always think that uh, Okay, it's never wrong untuk kita ada masalah dalam hidup kita Sebab Naim pun just Somehow Naim pernah cakap dekat my mom Ma, whatever it is Somehow you need to let your child to do mistakes in their life Okay, so, so that, that they learn They learn And yeah. also itu yang Indicates yang diorang itu adalah human yeah. Sebab oh. Kalau tidak Kita takkan pernah Nak merasai Apa itu ini Dan sebagainya kan As long as uh, Kita tahu Untuk Percaya yang In this world We are not alone Yes. Yeah. In terms of like Macam you a friend Or your family Dan sebagainya As for me Nak yang percaya Whatever I did selama ni Is a learning process yeah. Di mana kita takkan pernah Dapat benda tu At perfect. first shot Kita tahu macam Terus perfect And yes. time to time Kita akan belajar And by the time Kalau ada rezeki kita Umur 60 ke We just sit uh -huh. back At one corner We just think that macam Oh This Take is what back. I did before Kita yes. fikir balik benda tu And also uh -huh. I just want to Have this opportunity Untuk nak bagi tahu dekat semua Yang menonton sekarang ni Especially uh -huh. yang Sebagai dengan Naim uh -huh. I know I faham I tahu Like we are all Actually trying to Find ourselves And you got this Sebab Naim percaya You and everyone Yang tengah tengok ni We are Actually Walking in our Very own time zone Ada yang pernah dapat dia very own happiness At the age of 12 Ada yes. yang masih Mencari diri At the age of 40 yeah, Ada yang dah dapat kejayaan At the age of 35 Dan sebagainya So don't worry You are doing yeah. just fine Your yes. current destination Right now Is not your final uh, Place yang you akan stop. So just keep mm -hmm. on going And whatever it is Just make sure Yang you percaya Yang you are not alone Betul-betul mm -hmm. Yeah. You. <laughs> yes that's great Naim Alhamdulillah uh, Sharing yang sangat membina Okey tapi saya nak tanya lagi satu soalan kepada Naim berkaitan yes, saya, ya? dengan Buli. Okey okay, so sebab Naim pun masih dalam kalang Golongan usia yang muda Mestilah mm -hmm. pernah mungkin ada Pernah menghadapi Masalah buli ni. Okey okay, yeah. buli Juga boleh membawa kesan yang besar Kepada kesihatan mental. Adakah Naim pernah mm -hmm. menghadapi Isu cyber buli? Yang sekarang menjadi trend dan boleh kongsikan bagaimana mm -hmm. Naim hadapi masalah buli cyber buli tu ha okay. Naim rasa tanggungjawab Naim sebagai kita katakan sebagai artis pula mm -hmm. kita ni bekerja di dalam lingkungan mulut orang yeah. di mana every single thing we do from head to toe dan sebagainya kalau macam dulu sebelum dia jadi selebriti ke apa like Naim tak perlu nak kisah pasal benda-benda ni Okay kita boleh klasifikasikan bully sebagai uh, Physical bully Verbal bully dan verbal sebagainya bully. Dan yes. sekarang Kita tahu dua-dua ni memang sangat-sangat meruncing Dalam kalangan remaja Dan sekarang kita ada cyber bully pula Masya Allah hmm. Begitu teknologi ni Sama ada boleh menyatukan kita Ataupun separates us So untuk Naim Naim pernah melalui di fasa di mana cyber bully ni sangat-sangat teruk di mana Naim bermula untuk jadi artis dan sebagainya mm -hmm. people start to questioning me siapa budak ni dan sebagainya kan and like I have to endure it benda ni bukan sahaja dekat public but also from mm -hmm. my family my family tak pernah dapat this kind of like macam overwhelming punya text regarding me dan sebagainya kan like mocking me dan sebagainya so I what I did was like the very first thing I mm -hmm. need to make sure that my support system is solid Oh, so okay. kalau macam it Whatever it is I just want to make sure That my parents And my family Semua tahu yang macam Ma, pa, kakak semua I got this uh -huh. So kita Just make sure We don't have to be The drama In order untuk kita Tak be the drama Just don't get, Don't get into the drama uh -huh. So macam dulu susah juga Like bila My mom nampak Dekat my comment section Kan macam Naim uh -huh. kenapa orang cakap kau Macam ni semua kan Mama nangis-nangis uh -huh. semua So okay. Naim Memegang tanggungjawab di mana Sebab kalau Naim Tak jadi strong untuk myself Then how how my family going to be strong for for yeah. me juga kan. So what mm. I did was like macam I just need to make sure my family to remain their composure dan sebagainya. Mm. And what I did was from time to time naik ber, uh, berjaya memahami this one sife untuk menangani cyber bullying ni adalah mm. we just make sure kita tak bagi dia orang the power untuk jadi dominan kepada kita. Ya. Yeah. Okay. Dan sebab naik percaya We can always use like Some sort of reverse psychology Dan sebagainya Sebab whatever it is Cyberbullying ni People just want to make sure Kita ni melatah Orang nak lihat uh -huh. kita react to it right, So yes. lagi kita tak react Actually orang lagi Menyakitkan diri mereka sendiri yeah. But sebenarnya kita just want to make sure Yang uh, kita nak tunjuk And sebagai public uh -huh. figure juga pun Naim just want to make sure Semua orang boleh ada This blueprint from Naim Di mana okay Kalau Naim boleh handle benda ni macam ni Why can we buat benda yang sama yeah, Sebab I've been uh, uh -huh. Macam dikaitkan dengan case yang itu ini dan sebagainya and people still tak nampak like macam uh, okay Naim still tak react to it like why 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 so sebab uh -huh. Naim percaya adalah i my main motto adalah if i don't get into the drama then i'll i'll never gonna be the drama so yeah, whatever it is you just need your support system to be right with you lah uh -huh. okay. sebab apa apa pun you just uh -huh. Selain daripada diri you Macam dia cakap tadi You're not alone Your uh -huh. family will always Going to be there Walaupun kadang-kadang Ibu bapa kita Tak begitu memahami kita Dan sebagainya uh. kapal, But actually Kasih sayang tu Akan akan sentiasa menang Okay okay. Me. okay Terima have kasih your back. Naim Yeah, yeah. <laughs> Okay Seterusnya saya ingin Bertanya kepada Puan Anita Okay uh, Seperti yang tadi Puan Anita Ada maklum pada kita Yang uh, keselamatan ni Ada saringan Ujian dia Ujian saringan Kan uh, huh? Okay Okay boleh tak uh, Puan Anita kongsikan kepada kita, uh, kami semua di sini, uh, adakah kita boleh mengesan tanda-tanda awal yang menunjukkan seseorang itu mempunyai masalah kesihatan mental? Dan apakah tanda-tanda dan simptom-simptomnya? Um, masalah kesihatan mental tadi, um, seperti yang saya kongsikan di awal itu, um, kalau kita punya fungsi optima itu terjejas. Jadi contohnya mungkin um, tiba-tiba kita ada kesukaran untuk tidur, okay. uh, mungkin kita rasa berdebar-debar, mungkin gemuruh, uh, gelisah, mungkin a uh, kan, uh, mungkin ada uh, prestasi kerja ataupun belajar merosot contohnya tapi dia dia tak mengganggu fungsi harian. Kita boleh berfungsi okay. seperti biasa tapi hanya mengganggu fungsi optima itu sendiri. Jadi macam apa yang lebih penting Bagaimana kita nak tahu Kalau kita ada penyakit mental um, Sebenarnya um, Sebabnya Apa yang memburukkan lagi keadaan Sebenarnya Syekh Naim adalah Apabila kita ada penyakit fizikal Contohnya Katalah kita ada uh, Penyakit jantung darah tinggi kencing manis kan um, Dan Dan pelbagai lagi Itu Itu memburukkan lagi lah Bila kita ada uh, Penyakit mental pula se Sebab dia macam Double whammy lah Ada penyakit mental Ada penyakit fizikal juga Jadi untuk penyakit mental ni Sebenarnya Dia uh, Untuk nak nak mudah faham dia kena memenuhi empat um, kriteria penyakit Jadi um, kita kena memenuhi kriteria itu daripada segi definasi uh, de Definasi ataupun gejala dan juga bilangan Jadi contoh ni saya bagi yang paling mudah adalah penyakit kemurungan Ataupun depression uh -huh. Okey penyakit kemurungan ni dia ada um, nine symptoms Kita kena memenuhi lima simptom sahaja uh, Untuk tempoh masa jadi kriteria kedua tu kita kena memenuhi uh, Cukup tempoh. tempoh dia dua minggu je jadi kalau kita ada lima daripada sembilan simptom, tempoh masa dua minggu. Dua minggu saja, Dua minggu dan dia kena sesuatu yang ketara yang mengganggu rutin uh, ataupun fungsi harian kita. Dia kadang-kadang mungkin kita stres contohnya, mungkin kita rasa dia mengganggu. Tapi dia mengganggu secara ketara ya. Uh, dan kemudian ni yang keempat kita kena rule out uh, medical condition. Maknanya kadang-kadang kalau kita ada thyroid, dia mungkin mirror anxiety contohnya. Ataupun kalau kita ada penyalahgunaan dadah dan alkohol dan sebagainya lah. Um, jadi kita kena memenuhi keempat-empat kriteria ini baru um, uh, berjumpa dengan pakar psikiatri dan mereka boleh membuat clinical assessment dan kemungkinan besar kita ada penyakit mental. Um, jadi dia tak boleh macam tiba-tiba kita rasakan banyak orang suka menggunakan clinical uh, terms very loosely. Contohnya Um, I feel so depressed lah tak dapat Kiket balik kampung contohnya um, I feel you know I feel very depressed uh, Time covid tak dapat jumpa ibu bapa Contohnya tapi sebenarnya kita tak ada Pun penyakit kemurungan betul. Uh, jadi apa? Jadi apabila kita memakai uh, orang kata menggunakan term se sebegini secara longgar, dia sebenarnya uh, menyebabkan stigma kepada mereka yang ada penyakit kemurungan itu menjadi teruklah uh, sebab hmm. orang akan. Jadi bila orang yang betul-betul ada kemurungan ni orang tak like. tak anggap serius ataupun hmm. ambil benda itu mudah aje. Uh, jadi sebab tu perkara-perkara uh, begitu penting lah. So the terms, the language yang kita pakai ni um, is also very important. Lagi satu kita suka pakai OCD. Uh, kau ni mm. OCD lah contohnya. Mm. Saya boleh bagi tahu Naim, saya boleh bagi tahu Syikin. Kami ada ramai rakan-rakan uh, seperjuangan kami yang mempunyai penyakit OCD. Let me tell you, it can be very debilitating if you don't get the treatment ataupun kita dalam proses penyembuhan itu sendiri. Um, sedih sebenarnya apabila sokongan mungkin tidak cukup, apabila rawatan mungkin tidak diberikan daripada awal, menjadikan seseorang itu untuk berfungsi pun menjadi sukar sebenarnya. Jadi sebab itu knowledge to me changes everything. Jadi sebab itu untuk kita, kita perlu ada, perlu menimba ilmu supaya kita dapat mengesan tanda-tanda awal sebelum penyakit okay mental itu uh, berlaku lah. Okay. Alright Puan Anita, terima kasih atas info yang diberikan. Okay, sekarang ni kita berhenti rehat seketika dan kita akan bertemu semula selepas ini. Dan jangan ke mana-mana, stay tune bersama program Rakan Model Live My Sembang. Elakkan 3C, amalkan 3W norma baharu di tempat kerja. Penularan wabak COVID-19 yang melanda negara kita dan seluruh dunia telah merubah kehidupan kita dari kebiasaan lama kepada norma baharu. Bagi mencegah dan mengawal penularan COVID-19 di tempat kerja, langkah-langkah bagi mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W adalah penting untuk memutus rantaian COVID-19. Ingat, perjuangan melawan COVID-19 masih belum tamat. Elakkan tiga c iaitu crowded places, tempat sesak seperti berada di ruang perhimpunan semasa roll call dan semasa makan di kantin. Confined spaces, tempat tertutup seperti pantry, surau, ruang rehat, lift dan bilik persalinan. Tingkatkan aliran udara dengan memukul tingkap di tempat tertutup. Close conversation, bercakap jarak dekat seperti semasa bermusyawarat berurusan di kaunter dan semasa di ruang kerja. Sebarang mesyuarat yang melibatkan ramai pekerja harus dibuat dalam talian. Amalkan 3W iaitu wash, cuci. Mengamalkan kebersihan diri dengan kerap cuci tangan dengan air dan sabun atau guna hand sanitizer. Sediakan hand sanitizer di pintu masuk dan lain-lain tempat strategi di tempat kerja. Wear, pakai. Individu yang bergejala pernafasan, batuk atau selsema dan pekerja yang selalu berurusan dengan orang ramai seperti di kaunter perkhidmatan, hendaklah memakai penutup mulut dan hidung. Warn. Beri amaran. Polisi tidak bersalaman. Kita boleh terus bertugas sapa dan memberi salam kepada rakan sekerja dengan meletakkan tangan kanan di dada kiri dan tunduk sedikit sebagai tanda hormat. Amalkan etika batuk dan bersin. Lakukan disinfeksi di tempat yang kerap disentuh dan digunakan. Lakukan pemeriksaan suhu badan dan gejala penafasan di semua pintu masuk tempat kerja. Mereka yang demam atau bergejala tidak dibenarkan memasuki bangunan tempat kerja dan diarahkan mendapatkan rawatan dengan segera dan kekal berada di rumah sehingga sembuh. Bagi mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W adalah menjadi tanggungjawab pihak pengurusan peka dengan maklumat dan polisi terkini yang dikeluarkan oleh kerajaan dan segera memaklumkan kepada pekerja. Sentiasa amalkan penjarakan sosial sekurang-kurangnya satu meter dari pekerja lain dan mengamalkan tahap kebersihan yang tinggi. Melakukan saringan kesihatan dan tingkatkan tahap kebersihan pengendali makanan Pekerja dinasihatkan supaya tidak berkongsi makanan dan peralatan makanan. Menjadualkan giliran bekerja supaya bilangan minimum sahaja yang hadir. Manakala pekerja lain boleh bekerja dari rumah. Menilai risiko perjalanan pekerja yang berurusan di luar pejabat dan elakkan perjalanan yang tidak perlu. Membantu pekerja yang mengalami panik atau resah akibat COVID-19 untuk mendapatkan perkhidmatan sokongan psikososial. Bertemu semula kita dalam program Rakan Muda Live My Sembang Siri ke-9 dan topik kita pada hari ini adalah Mental Health, Face It or Fake It. Okey, baiklah kita teruskan dengan soalan seterusnya bersama Naim Daniel. Okey Naim, sebagai orang muda, malah ya, bergelar selebriti lagi ni. Um, mungkin Naim banyak melalui pengalaman um, yang mencabar sebagai seorang seorang selebriti. Um, dan adakah Menjadi seorang selebriti ni menjadi tekanan kepada Naim? Boleh kongsikan kepada kami? Alright, terima kasih. Um, it actually depends on how you see it. Uh -huh. Di mana if kita lebih nak melihatkan whatever we're doing right now cenderung ke arah negativiti, uh -huh. dia akan jadi lebih negatif lah daripada apa yang oh, kita jangkakan. Yes. So, dia kena ada check and balance. Sebab Naim uh -huh. percaya whatever happen in our life especially tak kisah apa occupation pun You are a lawyer ke Activist ke uh -huh. uh, You penyanyi ke Pelakon ke uh -huh. You just make sure yang You just gotta stay grounded Sebab so uh -huh. Nain percaya Whatever life that we are having right now Tak semuanya senang And also that indicates that We are human Kita akan uh -huh. do flaws dan sebagainya yes. And as for me Kehidupan selebriti ni sebenarnya Whatever people Nampak di TV Dan uh -huh. social media dan sebagainya It's not what it is Sebab so Okay kita juga bekerja di mana itu yang selalunya tak dapat sampai di pemikiran ramai orang di mana orang selalu kata macam oh senang jadi artis kan berlakon semua mm -hmm. siapa semua but actually the craftsmanship behind it di mana mm -hmm. we spend like uh, like thousands of working hours in our life just to make sure that mm -hmm. kita dapat jayakan sesuatu watak dan ataupun sesuatu lagu yang kita cuba jayakan mm -hmm. so untuk kita nak buang stigma di mana hidup di dalam celebrity life ni adalah sebagai mm -hmm. satu benda yang senang itu We are still trying to educate them Sebab tu ni cuba mm -hmm. as, Every time dekat Instagram apa nak akan still share uh, Tempat ni shooting dan sebagainya Pukul mm -hmm. berapa ni balik So that people mm -hmm. get to aware yang Whenever people come at me Diorang tak akan simply untuk kata Wang Saya nak jadi artis boleh tak? Uh, sebab They always gonna treat it like Something yang macam Oh jadi artis ni Whenever you get inside the industry Then that's it You dah boleh buat everything But actually It takes a lot of everything It, it takes a lot of things Yang you mm -hmm. have to sacrifice macam Naim Daripada naik umur 8 tahun I need uh -huh. to sacrifice My childhood time okay. Di mana I don't get that time To play with my friends Hari Sabtu yeah, betul. Ahad Orang sibuk-sibuk bola ni Naim Sabtu Ahad Dah sibuk depan kamera Dan shooting. sebagainya yeah, betul. Uh -huh, Shooting dan sebagainya So Naim dah Memang Banyaklah benda And also the Somehow the privacy of our life Naim rasa macam Sedikit sedih Like uh -huh. People Not just want to get to know me But also my family Dan sebagainya uh -huh. And how I have to make sure That my family is strong Dan sebagainya uh -huh. And also Bila Kasih saya nak itu Bukan sahaja untuk Naim sekarang It is also uh -huh. milik uh -huh. My fans Milik masyarakat uh -huh. Untuk berkongsi kasih With my parents uh -huh. And also my family My siblings Sebab tu paling jarang Orang tengok naik nak post Pasal uh -huh. gambar About my family Dekat my family. social media Sebab uh -huh. nak suka Nak ingatkan Kepada semua orang Di mana My family is the only like my sanctuary di mana inilah uh, last uh, spot uh, untuk nak berlindung dan sebagainya and yes. i just want to keep it private and whenever like kadang-kadang my mom selalu tanya kau kenapa jarang nak post gambar dengan mama ke apa, apa semua kan kau tak sayang mama kan ah kita jadi macam ah ha, kita merasakan macam oh adakah sekarang zaman <laughs> social media ni menjadi pengukur untuk kita tunjukkankan sayang saya kita saya. yes kan? betul but to me i merasakan i have my own stand di mana My family is always going to be my family Bila dia orang dekat luar With the public ke apa If people Want to greet them ke apa It's okay Sebab ni uh -huh. tahu uh, Bekerja di dalam Industri ni uh, Sebab ni gunakan sebut Bekerja tu adalah We just want to make sure People tahu yang Kita juga adalah pekerja Di mana uh -huh. kita juga Bekerja untuk Yalah uh, Sesuatu drama dan sebagainya. Just to make uh -huh. sure that Everyone dapat Message dan input So yes. We are actually sama-sama menjayakan untuk diri dan juga keluarga masing-masing uh -huh. it's not easy but uh -huh. also ianya adalah satu ruang yang kita dapat express ourselves di mana sometimes kita tak dapat peluang untuk pegang watak ni kita dapat and uh -huh. we get to know their feelings dan sebagainya and also uh -huh. we can always make sure yang kita nak tahu dalam dunia ni ramai orang ramai watak yang naik, uh -huh. banyak yang pegang merupakan banyak lagi masalah yang kita tak tahu dalam hidup ni ya yeah, ha. betul Betul okay. betul. Terima kasih Naim, terima kasih banyak. Okey, seterusnya amat. kita pergi kepada puan Anita. Alright. Hmm. Uh, soalannya hey. puan juga sedia maklum dengan stigma tanggapan buruk masyarakat berkenaan masalah kesihatan mental. Sebagai contoh, sekiranya kalau kita jumpa pakar psikologi je, terus kita dah anggap, eh, hey, you ni gila. Ah, uh, ni orang sakit hmm. mental ni. Ah, uh, dia baru lepas jumpa pakar psikologi. Ah, uh, so, Selari dengan tajuk kita pada hari ini, which is face it or fake it, apakah sebenarnya langkah yang perlu diambil oleh seseorang jika dia merasakan perlu bantuan dalam hal kesihatan mental? Okay, terima kasih um, Okay, um, sebenarnya stigma, stigma mengenai penyakit mental ni memang sangat menebal dalam masyarakat mm, kita. And I, betul. And, I, and I like to call stigma. Um, as the true poison of it all kan yes. stigma ni sebenarnya yang merupakan penghalang ataupun barrier um mm. untuk seseorang untuk mendapatkan rawatan untuk mendapatkan bantuan untuk mendapatkan um, apa yang diperlukan mm. kerana kita sebagai saya boleh gunakan saya i mean me as a good example mm -hmm. um kita sendiri akan rasa malu kita akan rasa takut kerana persepsi negatif masyarakat itu sendiri i mean this is how stigma builds kan yes kita mungkin tak pernah berinteraksi pun dengan orang yang ada penyakit mental tak kenal pun siapa-siapa yang ada penyakit mental but we believe the negative perception of the society being the truth stigma macam Syikin cakap tadi mm. gila otak mm. tak zenta, tak waras mm. uh, tak boleh bekerja tak produktif macam mm. iman uh, macam Naim sebutkan tadi lemah iman tak baca Quran mm. tak solat mm. you know all these things these are all stigma dan mitos-mitos di luar sana sebenarnya um, dan salah satu yang paling tinggi juga adalah um, mereka yang ada penyakit mental ni ganas berbahaya agresif oh, yes. dan sebagainya mm. dan kita tidak kita tidak we we don't realize sebenarnya individu tersebut tidak berbahaya tetapi gejala penyakit yang tidak dirawat itu boleh mendatangkan bahaya. Uh, itu perbezaannya. So hmm. uh, the person is not the diagnosis. Uh, dan salah satu sebabnya Naim ada kat sini saya kongsikan sikit um, salah satu penyebabnya kenapa stigma ini terbentuk juga adalah because inaccuracy of people that have mental condition yang kita portray dalam characters of films and movies sebenarnya. Jadi sebab tu sangat penting apabila kita nak membuat uh, film, uh, movies, hmm. drama, kita nak buat uh, music video, songs, hmm. kita kena tahu dan kena kaji betul-betul apa sebenarnya orang yang ada penyakit mental ni bagaimana. Hmm. Sebab kita memain kita ada tanggungjawab besar eh, ni. Hmm. Betul? either we destigmatize ataupun kita reinforce stigma. Uh, jadi sebab tu you know public figures you know celebrities contohnya you have a big responsibility kita mm -hmm. ada platform you know millions of people watch us macam Naim mm -hmm. kata tadi mungkin tak ada privacy tetapi it comes with the job sebenarnya yeah. uh, dan saya suka Naim bila Naim pakai term bekerja tadi sebab yes. bila Naim pakai term bekerja it creates a boundary for you this is very important dan ini adalah untuk menjaga bukan saja privacy naim tetapi kesihatan uh, mental naim sendiri and also the family the your family is for you naim mm. Ini bukan mm. untuk tontonan umum sebenarnya um, so i like how you have positioned that for you this is um, mm. very good okay so untuk menjawab soalan chikin sorry okay. panjang pula right. okay so <laughs> untuk menjawab soalan chikin Okay. kalau kita ada masalah kesihatan mental benda pertama kita kena menjalankan ujian saringan kesihatan mental. Di mana mm -hmm. kita nak buat ujian salingan ni? Banyak tempat klinik kesihatan di Malaysia ada seribu lebih. Mm -hmm. You can walk into any health clinics, mm -hmm. bagi tahu doktor saya nak buat ujian salingan kesihatan mental. Mm -hmm. uh, kita boleh pergi ke GP, kan? GP banyak di Malaysia, 5000 yeah. ke 6000 Serata Malaysia ada. Ya. Yeah. Boleh membuat ujian salingan. Kita boleh pergi ke NGO, NGO kesihatan mm -hmm. mental, kita boleh pergi ke Mentali. Mentali ni is a community um Uh, uh, health center, mental health center yang untuk mereka yang ada penyakit mental. So we can walk in, kita boleh buat ujian saringan dan kalau ada kecemasan, kita sebenarnya boleh pergi ke hospital berdekatan, pergi ke buat kecemasan, ada day call dan juga night call psychiatrist untuk membantu kita. Uh, jadi ini adalah tempat-tempat sebab kita kena berjumpa dengan pakar psikiatri ataupun membuat ujian salingan ni kan can Syik, um, hmm. Because hmm. hanya pakar psikiatri dan clinical psychologist yang boleh mendiagnose penyakit mental Orang lain tak boleh hmm. okay. So that is why okay. it's very important Okay baik-baik Alright uh, seterusnya saya nak teruskan soalan dengan Naim Sebab masa Please. pun kita tinggal beberapa minit je Alright seterusnya <laughs> adalah uh, bagi pendapat Naim jika seseorang itu mempunyai isu kesihatan mental, apakah mereka perlu face it atau fake it? Wow. Hmm. Best news soalan. Yes. The very first thing is, apa-apa pun, guys yang menonton, never ever post your problem on social media. Yes, that's true. Betul. <laughs> Itu dahulu sebab Naim percaya whatever you share ke apa, Benda tu somehow akan Memakan diri you balik So okay. kita kena ada check and balance Di mana balancekan your life Untuk make sure yang bukan semua Benda untuk dipertonton di social media nak tekankan social media sebab Naim percaya like social media mm -hmm. right now is like The very prominent thing In mm -hmm. everybody's life kita boleh tanya like macam mana-mana budak ke orang dewasa ke semua akan ada benda ni. Yeah. And mm -hmm. this is the part where kita dapat mengakses segala mm -hmm. benda good or bad by the tip of our finger. If you want to do mm -hmm. bad things pun hujung jari, hujung jari pun juga baik-baik. So yeah. Naim sangat-sangatlah menggesa kepada orang luar sana untuk apa-apa pun untuk Janganlah terlalu being open to yourself Dekat social yeah. media I mean uh -huh. uh, Somehow people gunakan that platform Untuk reach out mm -hmm. to anyone Yes I guess so it Depends on Depends on like uh, How we see lah Preference masing-masing mm -hmm. But to me Untuk kita Membuka pekong kita sendiri tu Adalah benda yang Sangat-sangat mm -hmm. perlu dielakkan Whatever mm -hmm. it is Just make sure kita ada Banyak badan-badan di Malaysia Yang boleh uh, Bantu kita dan sebagainya Especially that mm -hmm. we have Nyasa and everything mm -hmm. So Somehow we just do need to make sure Kita salurkan Aha. Kita punya keresahan Kegelisahan kita itu Di channel yang betul Sebab hmm. as for me pun Naim sendiri nak guna kependekatan untuk Tidak begitu being open With whatever hmm. I feel ke apa On social media Sebab saya hmm. percaya Dalam jutaan orang yang tonton tu, Maybe hmm. like tak sampai Beberapa ratus ribu Atau orang pun yang akan betul-betul care Atau yang hmm. akan betul-betul take action for us hmm. So mungkin people akan ada dari am your own perspective and preference regarding this, and I uh, okay. rasa macam it, it, this thing was always always gonna be like a, a open discussion, uh -huh. wrong or right tu masing-masing kita tahu uh, ikut kita meter jam masing-masing, but yeah. to me whatever it is kita ada badan yang uh, bertauliah dan sebagainya, uh -huh. jadi salurkan and whatever it is make sure bila kita nak salurkan ke badan yang betul itu we just being completely transparent with ourselves sebab tak guna untuk kita dapatkan rawatan ke dan sebagainya tapi kita still tak stay true to ourselves that Mhm. Uh -huh. Daripada situ untuk kita mengenali balik dan untuk kita timbal ataupun kita katakan untuk kita check reflect diri kita balik uh -huh. on what are we and who we are sebenarnya. Uh -huh. Sebab itulah nilai sampai sekarang pun naik quite uh, rasa macam it's okay to express but okay. adakah benda tu akan mendatangkan solusi ataupun tidak. Yes, betul. Ya. Yeah. Uh, Sebab sekarang ni, yeah. um, semua orang kan boleh nak share semua benda dekat social media, betul tak? Yeah. But then, tak, saya rasa macam tak semualah benda yang perlu kita share. Because mm. kita pun tak tahu apa implikasi akan datang yang akan berbalik kepada diri kita sendiri. Okay, hmm. Naim. Thank you. Thank you so much. Alright, seterusnya kita teruskan kepada Puan Anita. Okay, sekiranya individu itu memilih untuk fake it, menyimpan um, rahsia dia uh, sebagai orang individu yang mempunyai penyakit mental. Okey, kenapa biasanya individu untuk memilih dan menafikan dia menghadapi masalah kesihatan mental dan apakah kesan kepada individu tersebut? ujian. Ah uh, pertama sekali saya boleh katakan um sebagai seorang individu eh saya sendiri yang punya ibarat mental to pretend that you are normal is the hardest thing to do after you have the condition. Um okay. sebab saya ingat lagi pada awal-awal dulu apabila saya dalam fasa um masih teruk, belum lagi melalui proses penyembuhan, saya sebenarnya malu, malu, takut <tuk> nak jumpa kawan-kawan yang normal sebab saya kena berpura-pura normal, pura-pura gelak pura-pura interested in the conversation uh, padahal emosi saya, um, you know, sangat terganggu dan sebagainya. Uh, dia, dia sebenarnya um, bercelaru tau, dia very crowded <tuk> in the brain <tuk> dan dan bukan itu saja tau um Shikin dengan Naim apabila kita dah balik balik ke rumah kita sebenarnya tak sabar nak balik ke rumah dan bila kita balik kita akan rasa very tired sangat yeah. sangat penat sebenarnya sebab yeah. um, because you have to pretend kan um jadi jadi sebenarnya bukan seseorang individu tu dia sengaja macam tak nak bagi tahu ke tetapi disebabkan oleh stigma dan persepsi negatif masyarakat mm -hmm. sebab kalau kita tahu seseorang itu ada penyakit mental saya tanya Shikin mengenai mm -hmm. kita akan rasa contohnya secara kalau orang tak ada ilmu lah, orang mm -hmm. akan rasa takut, rasa tak yes. nak berkawan, mm -hmm. kita akan disisihkan, orang akan rasa macam Allah dia ni datang nak minta tolong ke, uh -huh. uh, nanti kita akan and then we feel burdened by it. Yep. Uh, lepas tu siapa nak kahwin dengan dengan kita kalau uh -oh. kita ada penyakit mental contohnya, uh, dia macam-macam sebenarnya a lot of research uh -huh. and statistics have been done have been carried out dan se sebenarnya terbukti bahawa apabila mm -hmm. orang itu ada penyakit mental memang persepsi masyarakat secara umum begitu. Mm -hmm. nah, jadi ini menyebabkan kenapa orang yang ada penyakit mental Dia tak nak tak nak berkongsi dan tak nak bercakap mm -hmm. Jadi apabila Miasa Came to mm -hmm. birth, apabila kita Ada platform ni, rakan-rakan Kami di luar sana mm -hmm. Menemui kita panggil kekuatan Sebab apabila mm -hmm. ada platform dan kita terbuka eh kita macam contohnya you know we when we are vulnerable it is as if we are providing permission to other to the other person to be vulnerable as well jadi di situ yeah. kita dapat membuka conversation itu sebenarnya jadi biasa menyediakan that safe space uh -huh. uh, jadi kadang-kadang uh, kerana kita juga um, you know we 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 feel very uh, saya boleh saya boleh kongsikan dulu apabila rakan baik saya sendiri Reached out to me nak membantu saya. Mm -hmm. Saya rasa very disabled, crippled dan and i felt i felt very small apabila uh, kawan saya cuba nak membantu saya kerana pada awal fasa tu kita sendiri bergelut dengan emosi kita dengan apa yang berlaku dengan diri kita apabila orang memberikan simpati kita rasa sangat terganggu sebenarnya uh, jadi dia lebih kepada apabila kita nak membantu orang yang ada penyakit mental ni it must come from a place of empathy bukan untuk memberi advice ataupun suggestion yes. but just to be there just to be present just listen. and listen just listen yes. betul dan apabila kita yes. mendengar We have to listen to understand uh, Ini mm -hmm. penting Listen to understand Listen for emotions Dan bukan untuk You know To judge Ataupun bukan untuk memberi advice yeah. Sebab kita sendiri pun Kurang ilmu Tak pernah melalui Tapi kita memberi Seribu macam uh, Suggestion kan uh, Jadi yeah. uh, Apa yang saya boleh katakan Just be there Just listen With full empathy and compassion insyaAllah. Okay, alright. Okay, kita teruskan soalan seterusnya kepada Naim. Alright, seperti yang sedia yeah. kita sedia maklum, sekarang ni kita dikejutkan dengan pandemik COVID-19 di mana ia mm -hmm. memberikan impak yang sangat besar kepada emosi kita semua dan ketidakkestabilan emosi juga memberi kesan kepada kesihatan mental. Jadi, mm -hmm. apa nasihat Naim kepada anak muda di luar sana? Alright. Jadi, kita tahu pandemik COVID-19 ni betul-betul membuatkan kita terkesan dan juga tertekan dengan yes. kehadirannya. But, uh -huh. Naim percaya kita apa segala yang berlaku pasti ada hikmahnya. Dan uh -huh. whatever yang nak sampaikan kepada especially kepada semua orang yang menonton di sini adalah whatever it is, we have to know di mana tempat untuk kita oh. berehat sebentar. Oh, di mana okay. ini dah tempat untuk kita Reflect balik every single thing uh -huh. That we have done in our life Including me Sebab uh -huh. especially nak dapat rasakan benda ni Pada bulan Ramadan yang lepas Di mana we have to uh, Stay at home dan sebagainya Dari yeah. situ juga we can see that Betapa besarnya kuasa Allah SWT ni uh -huh. Untuk just to make sure okay. Yang kita okay. tahu yang kita ni tak berdaya Atas apa yang cuba dia sampaikan okay. Betul so, yes. Dari yeah. situ juga Naim uh -huh. rasakan Uh, we just need to stay positive dengan uh -huh. our support system Again, support system, uh -huh. our, family. our family Right now, nak rasa uh -huh. kan Macam to stay negative tu adalah a new way for us to stay positive uh -huh. Sebab <laughs> macam as long as you're negative from COVID-19 uh -huh. Then you're positive <laughs> <laughs> So uh, I'm not saying that we have to stay negative ke apa But to me, uh, we have to make sure yang Inilah masanya kalau sebelum ni kita tak pernah nak cuba venture into new soft skill uh -huh. dan sebagainya sebab kita uh, begitu stagnant at one place selama ni kita uh -huh. bekerja 9 to 5 itu saja itu saja uh -huh. ini masanya selain daripada kita untuk merasakan macam oh what should i do yes. okey kita channelkan into what can i do yes Hi. what can i do i know it's very hard especially people are losing their jobs out there uh -huh. ayah dekat luar sana yang sampai sanggup nak jual motor just to make sure untuk menyara hidup family it's very it's very sad untuk kita tahu pasal benda ni kan but then again mm -hmm. itu yang kita katakan somehow we don't know what life gonna serve us so yeah. it's either kita okay. nak run from it or commit to it in our very own ways of to adapt sebab whatever it is right now we are the in the matter of like adapting and surviving so whatever it is we just make sure yang don't stop being creative not just dari segi orang-orang dan industri saja but also everyone. everyone kita yeah. kalau kita katakan semut bawah batu pun boleh hidup, we have to make sure dan kita seharusnya tak kisahlah berapa kerja sekalipun. As for me pun Naim pun tak kisah kalau is uh, kalau it's like one day like I have to like sacrifice everything ke apa, as long as we have that will untuk stay uh, stay like macam hungry for more. Tak kisah in every hmm. sini Sebab Nain sampai terfikir lah Cakap dengan Mama, Mama Kalau lepas ni tak ada show ke apa Tak apa Nain nak buat grab pun Nain buat juga kan As long as we have that, <laughs> Sampai ke tahap tu kan, uh -huh. yeah, As long as we have that hmm. Like macam sense Untuk kita teruskan Whatever we want to do in life Yes yeah, That drive Tak kisah mm -mm. Uh, -uh macam tu. Okay. Okay, thank you Naim. Thank you Puan Anita. Alright, seterusnya kita akan pergi ke soalan Facebook. Uh, kita okay. ada dua soalan. Satu soalan untuk Puan Anita dan satu soalan untuk Naim. Okay, kita okay. mulakan dengan Puan Anita dahulu. Alright, soalan berbunyi. Kemurungan melampau boleh menyebabkan cubaan membunuh diri. Seksyen 309 Kanun Keseksaan, individu yang disabit kesalahan cubaan bunuh diri boleh dikenakan hukuman penjara maksimum setahun atau denda atau kedua-duanya. Perlukah kita mansuhkan atau tidak? Dan kenapa? Boleh Pak Anita jelaskan pendapat boleh, Pak Anita? So mm -mm. Soalan yang sangat baik. Um, betul. Kalau pandangan saya um, kita harus masukkan kerana apa yang kita perlu sedar di sini, um, you know, in terms of knowledge. Yeah. Seseorang yang bertarung dengan penyakit mental uh, gejala suicidal thoughts and ideation seperti yang saya katakan tadi adalah gejala penyakit kemurungan. Jadi kalau kita mendapatkan rawatan Uh, suicidal thoughts and ideation akan hilang. Jadi ini bermaksud mereka yang ada tendensi ini, mereka merupakan seseorang yang sakit. Kerana itu adalah penyakit. Jadi bagi, kenapa kita, kenapa kita menghukum seseorang yang ada penyakit yang sebenarnya memerlukan bantuan dan medical attention dan bukannya harus ditangkap dan dipenjarakan. Uh, jadi mm. ini sebenarnya kenapa kita perlu masukkan ini adalah um, satu strategi ya sebenarnya um, Syikin dan uh, Naim yeah. supaya mereka yang bertarung dengan penyakit mental ataupun suicidal thoughts and behaviors ini mendapatkan bantuan dan pertolongan. Jadi mereka tidak malu dan tidak takut. So for example Nazrulillah if I I ling you know societal poison edition um saya takut ni kalau saya attempt suicide nanti you know tak mati kena masuk penjara dan sebagainya uh -huh. tetapi uh -huh. kalau kita mansuhkan the spinal code mm -hmm. mereka uh -huh. yang bertarung mm -hmm. yang tak yang you feel trapped tau, orang mm -hmm. yang dalam keadaan ni dia tak nampak jalan keluar sebenarnya they are mm -hmm. very trapped jadi bayangkan apabila kita mansuhkan satu strategi mereka dah bertarung dengan penyakit mental dengan keinginan untuk menghairi kehidupan mm -hmm. mereka keluar tampil untuk mendapatkan rawatan Uh, yeah. Ini yang kita nak kena fahami mm -hmm. uh, So it is a strategy Dia bukan bermaksud kita Mengatakan oh okay untuk orang nak Attempt ataupun bunuh diri tu yeah. is okay mm -hmm. It's not about that mm -hmm. It is about these, these category of people Are ill, they need the help And we must provide that help For them, bukan Treating them as criminals uh, Ini mm -hmm. di sini kita perlu fahami Kita, kita kena perbetulkan tu Yeah. Alright. okay. terima kasih Puan Rita atas jawapan yang sungguh yeah. baik. Okay, seterusnya soalan Facebook kepada Naim Daniel Alright. Yeah. Dalam dunia artis, terlalu dimomokkan dengan penampilan yang menarik apabila dihalayak ramai. Hakikatnya, mm -hmm. adakah mereka mempunyai dua sisi perwatakan berbeza? Contohnya, artis di luar negara, mereka ada pengikut yang ramai di seluruh dunia, tetapi mereka pilih untuk bunuh diri. Mungkinkah Mereka hidup dalam Kepura-puraan Apa pendapat Nain? Rasanya benda ni Sangat-sangat berkait rapat Dengan uh, That one comedian Robin Williams is it? Namanya kan? Robin Williams Yes Robin Williams yeah. uh -huh. He's a very good Comedian and also a Great Art guy lah Nain Rasa. and uh -huh. Whatever it is Kita nak tunjukkan Macam tadi Apa-apa pun Nain suka nak share Dekat semua orang Rather than To show Like My lavish ke apa ke But mm -hmm. we show them What are we doing actually yes. So that people get to know Dalam dunia industri ini Instead of kita panggil As dunia artist Kita namakan dia As dunia, uh, dunia industri Di mana mm -hmm. we are also Surviving Dan juga Cuba Untuk Mencari makan Dan sebagainya As mm -hmm. Sebagaimana orang lain Dekat luar sana yang bekerja juga And untuk uh -huh. orang yang ada split personality tu Naim rasa Depends on how they want to show And what they want to portray themselves In their social media life lah uh -huh. Sebab ada je Naim jumpa juga Like a few of my friends Yang from the uh, Yang celebrity friends ke apa Memang kat social media Memang like lain Gila orang punya posting Yang very uh -huh. macam ada dia orang punya own team and also mm -hmm. dia punya look and feel. Balik kat luar-luar mm -hmm. memang like, macam biasa je kita jumpa eh semua kan. So maybe itu kita katakan dia orang uh, mereka ingin membawa branding masing-masing dan sebagainya. Uh -huh. And nak yang percaya hidup di dalam dunia industri ni sebenarnya cabarannya adalah seperti mana yang kita tahu we need to make sure yang orang boleh tibur dengan kita. Uh, uh -huh. Instead of diorang tahu apa masalah kita dan sebagainya Ya yeah, betul The latest one pun Macam sebelum ni I have to attend this one show Dinner show dan sebagainya But before that I had a major breakdown dekat rumah But malam tu nak get ready And I need to macam Okay Compose yourself Naim Okay hello Kita terus uh, Ibu kau dan sebagainya kan And Itulah Kita punya The price that we have to pay uh, What I've signed up uh, for Selama ni And mm -hmm. Untuk Naim pun Saya rasakan benda tu It's not healthy for me Yes, betul Even, even uh -huh. for everyone To yeah. fake it uh -huh. uh, To fake it itu adalah Benda yang paling sakit Kita rasakan macam There's like a, hmm. Satu pisau karat Yang jam hati uh -huh, ni kan betul. But again uh. Uh, Untuk Bekerja di industri ni Itu antara price dia But mm -hmm. again You need to make sure yang You tahu jalan pulang you Yeah uh, Just to so make sure that yang You, uh, you tahu ya yeah, you, You're human You're human You're not yeah. We're always gonna be on stage Every single day You're human ah mm -hmm. uh, Mudah lah. Okey. Alright, terima kasih Naim atas perkongsian yang hebat. Okey, seterusnya saya kepada Puan Anita. Okey, boleh puan kongsikan kepada kami semua di sini peranan Miasa dalam meningkatkan kesedaran masyarakat tentang kesihatan mental? Uh, mungkin puan juga boleh kongsikan apakah aktiviti yang telah dibuat oleh Miasa? Okay, boleh. Okay, mm -hmm. so dekat MIASA memang um, apa yang kita buat uh, dua perkara besar adalah memberikan uh, kesedaran ataupun educate the public eh, mm -hmm. tentang kepentingan kesihatan mental uh, tetapi mm -hmm. juga uh, memperbetulkan uh, tanggapan masyarakat eh, yang negatif, mitos-mitos dekat luar banyak, stigma dan sebagainya. Um, so that's one of the things that we do. And then also um, advocacy work lah. Jadi daripada segi aktiviti yang kami lakukan, uh, ada pelbagai Um, dan uh, perkhidmatan juga. So awareness talks, uh, programs dan forum sebegini contohnya um, kita buat um, you know hundreds every single year sebenarnya. Tapi apa yang saya lihat eh, uh -huh. Syikin dengan Naim, dia punya challenge sebenarnya adalah uh, orang boleh attend you know ratusan talks uh, on mental health tetapi whether it translate into action uh, itu yang it remains to be seen sebenarnya. Uh, contohnya kita datang, kita attend, kita rasa macam okay now I know better tapi when you see a person with a, with a mental health condition atau, um, are you going to be friends with them contohnya? Adakah persepsi negatif tu dah hilang? Ataupun uh, apabila kita melihat seseorang yang ada penyakit mental didiskriminasikan are you going to speak up for them contohnya? Uh, jadi whether this translates into action uh, ini apa yang kita belum pasti lagi um, sebenarnya. Jadi di MIASA perkhidmatan yang non-medical seperti saya Kongsikan tadi lah kita ada um, you know art therapy uh, sokongan peer circle time kumpulan sokongan yang eh. um, face to face kita ada perkhidmatan di atas talian uh, kita ada buat um, uh, kelas kelas pelbagai kelas kelas untuk membina skills uh, kita ada memberikan program sokongan pekerjaan di mana kita membantu uh, rakan rakan kita yang ada penyakit mental untuk uh, kembali ke pangkuan masyarakat mendapatkan kerja mendapat me menyokong mereka setelah mereka mendapat kerja. Jadi kita membantu mereka membuat resume, cover letter, preparation untuk interview, contohnya uh, bekerjasama dengan majikan supaya you know they can sustain their jobs better. Um, jadi ini adalah apa yang biasa uh, lakukan dan kita juga ada uh, pengurus uh, crisis team ya, yeah, uh, di mana? kalau seseorang itu berada dalam krisis contohnya um, you know whatever krisis it might be um, dan juga apabila mereka battle suicidal thoughts ataupun self-harming dan sebagainya kita ada di situ untuk membantu mereka dalam situasi tersebut. Um, so these are some of the services dan juga apa aktiviti-aktiviti yang MIASA jalankan. Jadi sekarang uh, MIASA sudah pun ada clubhouse sendiri yang dipanggil Orchid Clubhouse di PJ Old Town. Kami baru membuat pelancaran bulan September hari itu. Uh, jadi siapa siapa nak nak mendapatkan bantuan nak sokongan nak datang walk in mm. boleh datang ke Miasa insyaallah. Okey ah uh, input yang sangat menarik dan kepada siapa yang ada masalah kesihatan mental boleh je rujuk kepada Miasa kan panitia. Alright. Uh, seterusnya uh, untuk Naim, okay, apakah peranan selebriti yeah. dalam membantu menye menyedarkan masyarakat uh, tentang pentingnya menjaga kesihatan mental? Yeah. Okay. Boleh boleh uh, Naim kongsikan? to me whatever it is uh -huh. just untuk macam apa yang kami cuba lakukan make sure that every single posting that we want to do in social media adalah something yang very informative yes. and very educative untuk semua orang yes. tahu and untuk kita sama-sama raise the awareness as for me untuk Nain saya rasa tanggungjawab ini lebih kepada macam pembikinan sebuah lagu tu kita akan selitkan okay. message-message dan sebagainya tak yeah. kisah dalam uh, moral value dalam music video ataupun in the lyrics dan sebagainya sebab nampaknya percaya ini juga merupakan ibadah dan juga tanggungjawab kita sebagai kita katakan pekerja seni ni di mana Nain dekat sini Nain selalu akan menitik beratkan. Supaya apa sahaja posting Naim ke Naim akan make sure untuk Naim recheck balik Sama ada benda tu akan memberi manfaat Ataupun ianya Just untuk kita Just untuk mengisi masa lapang Seperti mm -hmm. kan And Whatever it is Tambah-tambah Sebagai golongan selebriti Naim percaya Macam Puan Anita cakap tadi Kita harus menggunakan Terms yang betul Sebab yes. Kita ni adalah Merupakan uh, Figura yang akan Orang look up first yes, yes. Di luar sana So yes. untuk kita Sampaikan contoh Terms yang betul dan juga, dan juga penggunaan kata yang tepat itu sangat-sangat crucial. Di mana kalau sebelum ni kita uh, merasakan macam whatever we do tak pernah uh, macam betul ke apa we have to recheck balik. Macam sebelum ni pun nak suka bila nak berjumpa dengan uh, uh, kita katakan before ni saya katakan sebagai pesakit kanser kan. Mm -hmm. But selepas puan Anita Datang dengan this one statement Dia mengatakan Okay They are not pesakit Dia pejuang So benda tu akan We can see how words actually Can lead into Different meaning And also Uplifkan orang Ataupun menjatuhkan seorang So Nain Daripada situ Nain rasa macam Wow So itu wanita Nain macam betul-betul My choices of word Akan begitu Dia akan detail And belitu teliti Untuk kita make sure Whatever we say tu Orang akan faham Oh this is actually What it is Bukan seperti mana kita Fikir selama ni dan mm -hmm. itu adalah salah satu ways untuk kita as this what we call an artist couple Untuk kita mm -hmm. buang stigma and kita destigmatize kebanyakan mm -hmm. itu Terhadap yes. the public on whatever we want to do Okay, alright. Ter terima kasih Naim Alright, okay. Baiklah Puan Anita Seterusnya, apakah nasihat Puan mm. kepada mereka yang di luar sana uh, Supaya jangan malu Uh, jangan malu dengan masalah kesihatan mental yang dihadapi dan dapatkan bantuan. Apakah nasihat Puan uh, Anita kepada mereka? Um, kita sebenarnya sedang melakar sejarah hein, dengan mm -hmm. tercetusnya wabak COVID-19 ini dan ia mm -hmm. memberikan uh, kesan, eh, uh, impact kepada kesihatan mental semua orang sebenarnya. Uh, tambah -tambah lagi, tambahan lagi mereka frontliners eh. uh, dan uh, dan kalau kita lihat disebabkan oleh pandemik ini perbincangan tentang kesihatan mental dan penyakit mental ni dapat dah dapat diperluaskan, dapat diperbincangkan secara terbuka. Alhamdulillah uh, seperti contohnya forum kita hari ini. Dan saya kalau boleh ingin memberikan kata-kata semangat ini eh, kepada rakan-rakan saya yang berjuang kepada ahli-ahli uh, ke keluarga uh, mereka yang ada uh, yang bertarung dengan penyakit mental. You are not alone seperti yang Naim katakan betul you can recover anda boleh kembali hidup normal boleh kembali produktif mm -hmm. boleh kembali kepada pangkuan masyarakat mm -hmm. dan masyarakat juga memainkan peranan untuk membantu memberi sokongan tidak mudah menghukum dan menimba ilmu jadi langkah mm -hmm. pertama sebenarnya please reach out and start talking about it so let's yeah. be kind especially you know during you know, such a challenging time seperti pandemik COVID-19, you know, the time of solidarity and the time of unity is now. Um, mm -hmm. Jadi, sama-sama yeah. kita memainkan peranan kita dengan baik, you know, again, you know, all of us, just by listening, just by smiling to someone, mm -hmm. we can actually save a life, insyaAllah. Mm -hmm. Okay, apa kata-kata akhir daripada Betul. Naim sendiri? Nak ingin mengucapkan kepada semua penonton ni supaya sentiasa tabah dan kekal tenang and also uh -huh. nak doakan supaya semua penonton ni tidak berada dalam lindungan Allah SWT right. Okay. and Nain suka untuk mengingatkan untuk kita sama-sama menjaga diri tambah-tambah di saat-saat saat genting sekarang This is the only kita katakan peperangan yang kita nak menang. Kita tidak digesa seperti mana tok nenek moyang kita dulu untuk berperang untuk kemerdekaan. The only kemerdekaan yang kita nak dapat sekarang adalah untuk kita menghindari daripada wabak COVID-19 ni. So I just wish you guys uh, semoga terus sihat, kekalkan penjarakan fizikal, sanitize yourself and keep your family close and just make sure yang anda semua sentiasa hydrated and I just want you guys to know that I love you guys. Okey, terima kasih Naim, terima kasih Puan Anita. Baiklah kita pun dah ke um, dah habis dah soalan yang hendak ditanya dan kita pun di penghujung dah sampai ke penghujung rancangan program ini dan apa yang kita boleh kongsikan di sini adalah banyak input-input menarik yang uh, anda di luar sana uh, semoga dapat membantu kepada mereka atau, ataupun individu yang ada masalah mental anda boleh rujuk kepada banyak badan-badan yang bertauliah seperti Miasa, Befrienders dan sebagainya dan hmm. Uh, Okey kami ingin mengucapkan ribuan terima kasih banyak-banyak kepada Puan Anita dan juga Naim Daniel uh, kerana sudi bersama kami dalam program Rakan Muda Live My Sembang untuk siri ke-9 ini dan untuk semua yang di luar sana uh, terima kasih uh, kerana sentiasa bersama-sama uh, kami sehingga ke penghujung rancangan dan... Jangan lupa kami ada lagi tiga siri dengan topik yang sangat menarik dan panel jemputan yang sangat hebat. Dan teruskan kekal melawan COVID-19, jaga penjarakan anda, kerapkan basuh tangan dan memakai pelitup muka. Alright, um, itu saja daripada saya selaku moderator untuk siri kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Bye. Terima kasih banyak. Waalaikumsalam. Bye.